Hai, selamat datang ke channel Maimin Channel. So, ini adalah video pertama kita orang sebagai pasangan suami dan isteri. Muah. Jangan jealous. Okay, so video pertama kita orang ni, kita orang nak buat video makan. Sebab apa? Sebab kita orang suka makan. So, bila kita orang suka makan, apa kata kita orang share dengan korang apa yang kita makan. Hari-hari makan. Okay, jom. Kita nak makan apa? Video first kita orang ni, kita nak makan apa? Okay, saya makan sayang. Okay, pizza Kita akan makan Black Volcano Pizza. Pizza baru daripada Pizza Hut. Dah lama tak makan pizza. Jap. Saya tengok gambar dia kan. Gambar dia. Okay, kita insert Gambar dia kau tengok nampak besar kan? Kau tengok saiz dia. Cuek je kecil. Macam mana nak buat video mukbang ni? Orang buat video mukbang makan banyak-banyak. Ini amat kecil sangat macam ni. Okey, aku ada beli juga sup cendawan dengan roti galik sebab wife aku suka sup cendawan. Thank you. Okey, jom kita try Black Volcano Pizza. Tengok pizza dia hitam macam ni. Uish. Okey, saya makan dulu Aku ke saya ke belasah lah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Kena kecam. Pelik rotinya. So, review pertama aku, impression pertama aku, rasa cheese lah. Kita Ambil makan. masam sikit. Rasa cheese lah kat tengah dia ni. Roti dia macam tak tahu nak cakap, macam pelik sikit roti tu. Tak pelik. Pahit sikit. Pahit tu, dia bukan pahit, dia pahit cheese lah. Betul. Tapi roti dia rasanya dia macam tak tahu lah, terlebih letak pewarna ke. Dia punya roti jadi kecut. Ini macam burger yang ingat tahu tak? Burger yang berwarna-warni tu. Yelah. Tapi cuba tengok roti dia. Macam tak segebu roti yang biasa tu. Betul. Kan sebab kita dalam tak makan Pizza Hut. Habis ingat. Habis rasa roti dia ni kecut kot. Ingat, Syak ada ayam ni kat tengah dia. Popcorn ayam chicken. Lepas tu kita kena habiskan tau video mukbang. Kasutnya ni masih ni. Ni ke tepi. Okay, belah. Okay, ni pizza dia. Macam Dia letak muka aku tu. Nampak? Ada ayam. Aku nak tutup muka aku. Kamera ni detect muka aku. Power sangat. ni baru betul. Tadi makan satu-satu. Sedap lah. Sedap. Dia punya bawang-bawang tu. Tapi kalau lagi pedas, sedap. Bawang dia tu macam dia bakar sekali. So bawang dia macam hangus ketul-ketul. Lepas tu pizza dia nipis kan. Lepas tu rasa sos tomato dia macam lagi okey daripada sos tomato kalau kita order pizza biasa. Betul. Sedap sangat. Rasa lah sos tomato dia. Dia tak bagi chili flake lah, tapi dia hantar sharp weh. Tadi aku tunggu kan. Dia hantar lagi 1 minit je. Masa tu nak tamat. Ting-tung sampai depan rumah. Kalau tak aku dah hafal dah dia kupon. Ni ada minum. Sayang, saya rasa apa komen sayang tentang tepung dia? Tepung ni macam liat sikit lah kalau makan. Kan? Saya rasa. Ya, tepung dia buat nipis. Tak macam tepung pan yang macam tebal biasa tu. Betul? Itulah tu yang habis cakap tu. Habis rasa tepung dia macam terkecut, terlebih warna. Maybe kot. Sebab kali hitam. Kan? Tapi maybe kalau pizza biasa, dia tak kecut kot. Dia tak, dia rasa macam Tepung normal lah. biasalah. So bila nak makan tu macam lengur sikit. Banyak kali nak kunyah. Tapi sini sedap. So, aku perlukan komen korang kat bawah. Kalau korang suka video couple mukbang ni, please tekan like. Lepas tu,
Jangan lupa subscribe sekali. Kasut cendawan. Penat ke buat video mukbang kena habiskan. Kan? Hebatnya pun kecil. Habis kecil. First First time buat. time buat video mukbang. Hebat je. Sibuk lah. Aku cakap first time juga. So, bila kita research video mukbang ni kena makan dalam kuantiti yang banyak. Betul? Ini kena habiskan. Betul tak? Betul, next time kita kena beli 2-3 kotak maybe. Oh. Beli Oh, kali bang. satu kotak pun dah kenyang lah. Nak kena habiskan cuk cendawan Roti lagi. dengan roti lagi. Masak. Penat lah. Penat. Tapi cheese dia memang banyak lah. Betul, Sayang. Dia letak sos cheese. Nah, betul. Kat Dia atas peras sos cheese dekat atas pizza ni. Ya. Macam setiap bulatan ni memang ada cheese kan? Ha. Lepas tu kat setiap bulatan ni ada cheese. So, bila makan tu banyak cheese. Kan, cuba cerita pasal topping dia. Topping dia ni simple je. Ada bawang, Ayam. sos cili, sos Lepas tu, dia kan? dengan apa, ada ayam. Ayam popcorn. Ayam popcorn. 4-5 ketul macam tu je. Lalu dengan sos cheese dia lah. Ha. Apa pun sedap lah. Ya. Yup. Kita orang suka makan dengan chili flake. Kita orang lupa letak. Tanya tadi. Alamak. Lagi sedap kalau ada cili flake. Bedah-bedah itu. Dah bos. Satu kotak pizza volcano. Black Volcano Pizza. Okay, so kita nak makan sup dia pula. Oh, disebabkan sup ni favourite baby makan. Yeah. Kita makan dulu. Awak buka tu roti. Kata aku kebas, aku tak ada sila lama. Sedap. Sedap. Cicah. Wait. Hmm. Belum puas lagi makan. Aku saja je beli satu mangkuk tadi. Sebab takut nanti kenyang makan pizza ni. Sebab ni kan video first kita orang. So kita orang tak nak kita orang punya perut terkejut lah makan banyak-banyak. Terkejut dia tiba-tiba. Nah, rasa. Sedap kan? Panas tu. Tak lah. Nak makan dengan roti. Sebab ni. Roti ni yang galik ah. Wow. Tengok dia punya ni. Garlic dia. Banyak. Aku suka makan cicah dengan roti. Cendawan. Sup cendawan. Dia punya, bagi aku roti garlic dia. Garlic dia terlampau banyak sampai terasa. Rasa sangat. Aku Dia boleh. macam inti pula. Betul. Aku boleh jamin kat luar sana tak ramai yang minat garlic banyak tebal macam ni. Betul lah roti garlic. Betul. Garlic. So rasa macam garlic tu pekat sangat. Kuat sangat dia punya ni. Dia spoil tekak ah. Okey. Dua ni tak amin. Satu tak aku. Cepat habiskan. Dia aku dah tak suka garlic ni. Dia suruh aku makan banyak-banyak. Cicah lah. Jap. Aku beli 2 mangkuk dia. Tak cukup ah. Baiknya garlic tu. Sedap. Go. Wes. Tak ada. Finish already. Okay, so sampai sini saja video kita orang. So, kita orang punya video ni sebenarnya tak disponsor oleh Pizza Hut. So, kita orang saja nak buat sebab kita orang punya impression bila kita orang tengok iklan Black Volcano Pizza tu macam Wow, menarik kan? menarik lah, macam pizza tu warna hitam weh. Macam ghost paper pun ada.
Because paper dah serik lah, tak nak makan dah. Aku tak nak upload video dulu sebab aku serik gila. Pedas gila sampai seduh-seduh. Okay guys, korang jangan lupa like and subscribe video kita orang. Dan turn on notification button untuk tahu video-video yang akan datang. Yay! Bye. Bye. Yeah.